Ideologi satu budaya, satu bangsa dan satu negara di Jepun. Pengenalan. Jepun ialah sebuah negara kepulauan di Asia Timur yang terletak di sebelah barat Lautan Pasifik, di sebelah timur Laut Jepun dan berjiran dengan Republik Rakyat China, Korea dan Rusia. Pulau paling utara terletak di Laut Okhotsk dan wilayah paling selatan pula merupakan sekelompok pulau kecil di Laut China Timur iaitu kawasan selatan Okinawa yang berjiran dengan Taiwan, Malaysia, Singapura dan Indonesia. Jepun terdiri daripada 6,852 pulau yang membentuk segugusan kepulauan. Pulau-pulau utama dari utara ke selatan ialah Hokkaido, Honshu, pulau terbesar, Shikoku dan Kyushu. Lebih kurang 97% wilayah daratan Jepun berada di keempat-empat pulau terbesarnya. Sebahagian besar pulau di Jepun bergunung ganang dan sebahagian di antaranya merupakan gunung berapi. Gunung tertinggi di Jepun ialah Gunung Fuji yang merupakan sebuah gunung berapi yang pendam. Penduduk Jepun berjumlah 128 juta orang menjadikannya negara ke-10 paling ramai penduduknya di dunia. Tokyo ialah ibu negara Jepun yang bertaraf kawasan metropolitan. Tokyo Raya ialah sebutan untuk Tokyo dan beberapa bandaraya lain yang berada di wilayah-wilayah sekelilingnya. Sebagai daerah metropolitan yang terluas di dunia, Tokyo Raya diduduki lebih 30 juta orang. Menurut mitos tradisional, Jepun didirikan oleh Maharaja Jimmu pada abad ke-7 SM. Maharaja Jimmu yang mendirikan sistem pemerintahan beraja Jepun yang masih wujud hingga kini. Meskipun begitu, untuk kebanyakan masa sepanjang sejarahnya, kuasa pemerintah sebenarnya berada di tangan anggota istana, shogun, pihak tentera dan dalam zaman moden, di tangan Perdana Menteri. Menurut Perlembagaan Jepun tahun 1947, Jepun ialah sebuah negara raja berperlembagaan di bawah pimpinan Maharaja dan Diet Jepun. Sebagai kuasa ekonomi utama, Jepun memiliki ekonomi ketiga terbesar dari segi KDNK nominal maupun pariti kuasa beli. Jepun ialah sebuah negara anggota Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, G8, OECD dan APEC. Jepun dilengkapi sistem pertahanan yang cukup dengan dilengkapi dengan kecanggihan teknologi seperti AEGIS serta sebuah armada kapal pembinasa yang besar. Dalam perdagangan luar negeri, Jepun merupakan negara pengeksport keempat terbesar dan negara pengimport keenam terbesar di dunia. Sebagai negara maju, penduduk Jepun menikmati taraf hidup yang tinggi, tempat ke-8 dalam indeks pembangunan manusia dan usia jangka hayat tertinggi di dunia menurut perangkaan PBB. Dalam bidang teknologi, Jepun ialah negara termaju dalam bidang telekomunikasi, kejenteraan dan robotik. Sejarah pengetahuan tentang negara Jepun. Denis Dogan terpaksa mengharungi diskriminasi di tanah lahirnya sendiri, Turki berikutan statusnya sebagai seorang minoriti yang memegang kepercayaan Alevi, sebuah bentuk ajaran yang mirip ajaran Syiah tetapi agak berbeza pendekatannya. Tidak tahan dengan gangguan yang diterima hasil daripada gerakan aktivisme politik yang beliau jalankan, Denis pernah merasai dua tempoh hukuman penjara. Bila dibebaskan, hidupnya senantiasa diganggu tekanan pihak polis pula. Menyerah kalah, Denis memohon untuk berhijrah ke negara yang digembar-gemburkan aman dan sangat mengamalkan toleransi, Jepun. Denis langsung tidak dapat menjangka pengalaman yang bakal dilalui jauh berbeza dengan persepsi awalnya. Tujuh tahun di Jepun. Keputusan mengubah tempat bermastautin malangnya bukan saja tidak mengubah nasib Denis, malahan lebih memburukkan keadaan. Selama 7 tahun dia merana di Jepun, berdepan dengan ancaman pihak polis yang tidak segan silu menggunakan kuasa mereka ketika berdepan orang asing seperti dia. Ugutan akan dihantar pulang ke Turki menjadi perkara biasa. Ada waktu dia terpaksa bekerja secara haram, hanya untuk mempunyai pendapatan. Setahun lebih dia ditempatkan dalam pusat tahanan pendatang berikutan statusnya yang dikatakan tidak sah. Ahli keluarganya yang sebelum itu turut sama teringin berhijrah ke Jepun mencari pilihan lain untuk melarikan diri dengan Kanada menjadi pilihan seterusnya. Di Kanada, pengalaman yang mereka rasai jauh berbeza dengan apa yang perlu Denis tempuh.
Bagi Denis adalah sangat mengejutkan tahap kebebasan yang mereka terima di Jepun jauh lebih terhad berbanding pengalaman mereka di Turki. Semua persepsi berkenaan negara matahari terbit yang sangat menerima dan terbuka, pandai melayan tetamu serta tidak lokek dengan adab berkecai. Jepun mempunyai mentaliti yang jauh berbeza berbanding dengan negara lain dalam cara mereka menerima kemasukan orang luar. Walaupun menjadi salah sebuah negara maju di dunia, dasar Jepun masih bersifat tidak toleran kepada pendatang dan khasnya pelarian perang. Walaupun Jepun sendiri berdepan dengan risiko kekurangan tenaga kerja khasnya dalam profesion sebagai buruh kasar dalam tempoh lebih 20 tahun dari tahun 1982 hingga 2004, jumlah pelarian perang yang diterima Jepun hanyalah seramai 313 orang. Tidak sampai 10% daripada jumlah keseluruhan permohonan. Jauh berbeza dengan kanat yang menerima puluhan ribu pelarian untuk menetap di dalam negara mereka, walaupun berdepan risiko akibat populasi negara mereka sendiri yang agak kecil. Malangnya, bukan pelarian saja yang ditutup pintunya daripada masuk ke Jepun. Kumpulan pendatang dari negara luar juga menghadapi kesukaran untuk terus menetap di Jepun. Dalam masa yang sama, ramalan bahawa Jepun akan mengalami penurunan populasi mendadak dari tahun ke tahun dengan anggaran angka ketika ini yang berada pada paras 128 juta orang akan jatuh ke 95 juta pada tahun 2050. Jepun hanya untuk orang Jepun. Persoalan utamanya di sini, walaupun berdepan pelbagai ancaman daripada segi penurunan tenaga kerja dan populasi, mengapa Jepun terus berdegil dalam membuka negara mereka kepada orang luar? Polisi satu negara, satu bangsa yang diamalkan masyarakat mereka. Situasinya sangat memberi impak pada masyarakat mereka, sehinggakan Jepun tiada undang-undang khas dalam mengawal selia sebarang bentuk diskriminasi kaum seandainya berlaku. Tradisi Jepun yang sudah berusia lebih 1,000 tahun terbentuk sebagai sebuah komuniti yang mempunyai hanya satu kaum atau bangsa, jadi amat sukar untuk orang Jepun mampu atau dapat menerima kewujudan bangsa lain secara rasmi dalam masyarakat mereka. Hasil daripada perkembangan ideologi ini, semua dasar kerajaan yang dibentuk di Jepun akan dimestikan melindungi cara hidup ini. Dalam hal permohonan pelarian untuk masuk misalnya, syarat-syarat yang dikenakan oleh kerajaan Jepun dikatakan terlalu tinggi sehinggakan ada kes permohonan berlangsung selama lebih 10 tahun tempuhnya. Durasi yang panjang inilah penyebab utama kebanyakan individu berstatus pelarian putus asa dalam usaha mereka untuk menetap di Jepun, akhirnya memilih negara lain sebagai pilihan kedua. Berbeza dengan permohonan suaka di negara lain, Jepun memerlukan seorang pemohon untuk menyertakan sekali bukti dalam bentuk dokumen yang menyebabkan seseorang itu mahu berhijrah, seperti waran tangkap atau surat arahan mahkamah sebagai bukti permintaan itu sudah pastilah sukar untuk dipenuhi pemohon. Tidak cukup dengan itu, semua dokumen perlulah diterjemahkan ke dalam bahasa Jepun bagi memastikan tiada masalah kefahaman timbul hanya akibat perbezaan bahasa. Proses ini memerlukan masa dan kos yang besar. Walaupun selepas semua ini berjaya dipenuhi, itu bukanlah jaminan permohonan akan diterima. Majoriti permohonan kebiasaannya akan ditolak. Lihat saja peratusan lulus yang rendah dan telah kami sebutkan di atas. Akibat daripada kadar penerimaan yang rendah, pengkritik berpendapat Jepun sebenarnya mengamalkan polisi tersebut dengan sengaja bagi melindungi identiti masyarakat mereka. Lebih sikit yang masuk, lebih baik untuk mereka. Negara anggota bagi Konvensyen Pelarian 1951. Apa yang sangat mengelirukan penyelidik serta pengkaji adalah status Jepun sebagai salah sebuah negara anggota penuh Konvensyen Pelarian 1951 di bawah PBB. Malaysia sendiri tidak mengiktiraf konvensyen itu dan kita lebih terbuka menerima pelarian perang masuk. Pada tahun 2013, hanya 6 permohonan diluluskan. 11 orang bagi tahun 2014 dan 27 bagi 2015. Sejumlah 10,901 permohonan diterima bagi tahun 2016. Yang diluluskan hanyalah 28. Angka 28 itu pula dikatakan datang daripada permohonan bercampur tahun-tahun sebelumnya. Semuanya dikatakan kerana protokol kerajaan Jepun yang sengaja mengehadkan kemasukan pendatang atau pelarian bagi melindungi dasar satu negara, satu bangsa mereka.
Puncanya dikatakan bermula daripada zaman pemerintahan Edo di Jepun apabila pembangunan Jepun menjadi sangat pesat selama lebih 200 tahun selepas pemerintahan Jepun ketika itu memperkenalkan dasar tutup pintu yang dimansuhkan pada tahun 1853. Berikutan keberkesanan sistem itu serta perubahan yang berlaku selepas sistem itu dihapuskan, ramai di kalangan masyarakat Jepun percaya jalan terbaik mereka untuk terus maju ke depan hanyalah dengan kembali mengamalkan dasar tutup pintu semula. Kedatangan orang luar hanyalah pengacau kepada usaha mereka untuk mengembalikan era kegemilangan mereka. Selain itu, pengalaman buruk negara Jepun ketika mengamalkan dasar terbuka menerima kemasukan pelarian Perang Vietnam yang melakukan migrasi ke situ melalui jalan laut sewaktu era 1978 hingga 1990 banyak meninggalkan luka dalam identiti masyarakat Jepun yang ingin dilindungi. Pada ketika ini, apa yang paling ditakuti Jepun sekiranya mereka membuka pintu negara mereka adalah desas-desus berkenaan potensi kemasukan 100,000 pelarian dari Korea Utara yang mahu melarikan diri daripada negara mereka, berikutan hubungan nenek moyang mereka yang dikatakan ramai berasal dari Jepun. Selain daripada pelarian perang, Jepun juga menjadi destinasi pilihan banyak rakyat negara lain seperti Filipina, Indonesia dan Sri Lanka yang mahu menetap terus di sana. Walaupun polisi Jepun terhadap kemasukan pendatang luar dan pelarian layak dikatakan kurang selari dengan tuntutan dunia zaman sekarang, sesuatu yang harus dipuji adalah sumbangan Jepun kepada PBB dalam usaha menguruskan pelarian merupakan angka ketiga tertinggi jumlah bantuan disalurkan sesebuah kerajaan. Namun, bantuan yang besar sekalipun tidak mampu meredakan tekanan yang dihadapi kerajaan Jepun dalam aspek pendatang dan pelarian ini. Di peringkat antarabangsa, mereka berdepan tekanan untuk melonggarkan syarat kemasukan pelarian dan imigran. Dari dalam negara, orang Jepun pula mahu negara Jepun hanya untuk orang Jepun. Begitulah serba sedikit info berkenaan dengan negara Jepun. Semoga kita bertemu lagi di video kami seterusnya. Terima kasih.